Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nisa, boleh abang cakap sekejap? Cakaplah, bang. Boleh tak abang nak gantikan tempat Akil? Maksud abang, bagi abang peluang. Apa abang cakap ni? Saya tak faham. Abang dapat tahu yang Akil akan ceraikan Nisa. Lily yang bagi tahu abang. Jadi abang merayu dekat Nisa. Bagi abang peluang. Abang, Nisa ni masih isteri orang tau. Dah Nisa malas nak cakap pasal benda ni. Assalamualaikum. Cepat seorang satu, okey? Memang. Nah. Mickey Mouse. Mickey Mouse warna apa? Ha? Mickey Mouse warna apa? Putih. Putih. Okey, nah. Okey, siapa belum dapat lagi? Dah, bagi dah. Dah. Aduh, hadiah. Ada apa lagi? Kenapa warna merah ni? Nisa, ada orang nak jumpa tu. Siapa? Saya tak tanya pula nama dia. Tak apalah, Nisa pergi tengok. Saya tolong Nisa. Tengok sekejap. Abang buat apa kat sini? Abang nak jumpa Nisa lah. Abang test Nisa pun Nisa tak reply. Abang nak cakap apa, cakaplah. Dah banyak benda yang abang nak bincang dengan Nisa. Abang, apa yang abang cakap-cakap sekarang? Nisa banyak kerja. Kalau Nisa balik malam sekalipun, abang akan tunggu kat sini. Nisa dah tahu apa abang nak cakap. Abang nak beritahu Nisa yang abang dah failkan perceraian dekat mahkamah, betul tak? Hah? Abang Nisa dah tak kisahlah, abang. Dan Nisa tak nak abang jumpa Nisa lagi. Kalau ada apa-apa hal, jumpa ayah saja. Nisa nak masuk. Nisa? Nisa tak pernah bagi abang peluang untuk jelaskan keadaan, kan? Dah. Hari ini Nisa kena dengar apa yang abang cakap. Jom. Nisa selalu ingat, kalau kita berpisah, Lily ada untuk tunggu abang. Tapi mungkin Nisa buat tak perasan kot. Yang Kamal dengan Hadif sentiasa tunggu peluang je untuk dapatkan Nisa. Semalam Nisa pergi jumpa Hadif, kan? Mungkin Nisa pelik macam mana abang tahu. Nisa selalu ingat Nisa tahu isi hati abang. Tapi sebenarnya tak. Nisa salah. Nisa ingat abang cintakan Lily. Nisa tak nampak pun abang cintakan Nisa. Mungkin Nisa tak percaya apa-apa yang abang cakap ni. Abang takkan benarkan Nisa pergi mana-mana pun. Selagi abang tak habis luahkan apa yang abang rasa. Abang tak nak simpan lagi dah. Abang, andahlah, bang. Nisa penat tahu tak? Abang lagi perlukan Lily daripada Nisa. Nisa marah ataupun Nisa tengah hukum abang? Abang, Nisa ni siapa nak hukum abang? Nisa. Abang ceritakan Nisa.
Abang dan Nisa ada dengan Abang sampai akhir hayat Abang. Semuanya dah terlambat. Abang jagalah Lily itu elok-elok. Nisa, tolonglah jangan hukum Abang macam ni. Mungkin betul Abang pernah cintakan Lily. Tapi itu dulu, Nisa. Sebelum dia tinggalkan Abang. Kenapa tak kala ni? Kala cepat. Cikgu, mana Cikgu Nisa? Cikgu Nisa keluar sekejap. Nanti dia datang balik. Okey. Nah, kala. Abang tahu. Selalu saya sakit hati Nisa. Selalu buat Nisa nangis. Tapi time tu Abang tahu Lily sentiasa ada untuk tunggu Abang. Abang takut nak bagi tahu yang Abang ceritakan Nisa. Abang, Abang tak pernah salah pasal hati Abang. Lagipun selama ni Abang selalu pertahankan Lily. Selalu jaga hati Lily. Itu tandanya Abang masih sayangkan Lily, Bang. Cinta dengan simpati adalah dua benda berbeza, Nisa. Abang, sebab tu Nisa nak Abang berhenti daripada bersimpati dengan Nisa. Nisa tak nak hidup dalam simpati, Bang. Nisa salah, Nisa. Cinta Abang pada Nisa bukan atas dasar simpati. Abang, dahlah, Bang. Jangan nak rumitkan lagi keadaan. Dia pun biar kita berpisah secara baik. Abang tahu ini semua salah Abang. Abang akan berlaku adil dengan Nisa. Mulai daripada hari ini, Abang akan bersaing dengan Kamal dengan Adif untuk tawan balik hati Nisa. Sampai satu hari Nisa cakap Nisa tak perlukan Abang. Tapi Nisa kena tahu Abang takkan semudah itu untuk lepaskan Nisa. Abang tak perlu buang masa, Bang. Sebab Abang takkan berjaya. Nisa! Abang takkan gagal, Nisa. Abang tahu Nisa cerita ke Abang. Kulihat awan tak lagi berputar, seakan berhenti semua hidupku. Di saat kau pergi tinggalkanku, ku tatap bintang cahaya, seakan meredup sinar hidupku. Di saat kau pergi tinggalkanku. Nisa! Abang takkan gagal, Nisa. Kau Abang tahu Nisa cerita ke Abang? So, you dah ready ke? Ready? Ready untuk apa? Gantikan tempat Akil untuk Nisa. Bukan tu ke yang you nak? Apa yang you merepek ni? You tak payah tipu I lah, Dave. I tahu memang you suka ke Nisa, kan? Sebab tu I baik tahu you awal-awal yang Akil akan ceraikan Nisa. Sebab I nak you dekat dengan Nisa. You ambil lah peluang tu. Sudahlah, Lily. Nisa tu masih lagi isteri Akil. I tak nak fikirlah semua ni. I balik dululah.
Abang dah nak balik, tapi hujan lebat pula. Tapi kalau Abang reda, mungkin Abang akan demam. Kalau Abang demam, Nisa rasa Nisa boleh. Baguslah Nisa dah balik awal ni. Dekat surau nanti ada buat kuliah lepas solat maghrib. Kalau Nisa nak ikut sekali boleh lah. Boleh juga. Kalau macam tu cepat masuk siap. Takut lambat. Okey. Akil. Ya, Mak. Jom tur makan. Abah dah tunggu dah. Tak apalah. Mak makan jalan dengan Abah dulu. Akil belum lapar lagi. Mak turun dulu, ya. Ah, terlupa pula, Ayah. Tadi ayah mertua Nisa ada telefon ayah. Kenapa? Ada hal penting ke? Tak adalah penting. Dia ajak makan malam ayah had nanti. Makan malam? Ah, bolehlah kita pergi sama. Tak apalah, ayah pergi je lah dengan ibu. Nisa malas nak pergi. Tak bolehlah macam tu. Ayah tahulah Akhil tu dah banyak buat salah. Tapi takkanlah dengan mertua pun nak jadikan musuh. Tak elok macam tu. Tak. Nisa cuma belum bersedia nak jumpa diorang. Bang, kalau Nisa tak pergi, saya pun tak pergilah. Nanti diorang tanya pasal Nisa, nak jawab apa? Tak boleh macam tu nak. Kita dah janji dengan diorang. Nanti dah diorang ingat kita ni semua marahkan diorang. Tak boleh lah macam tu. Nanti kalau diorang tanya, kita cakap je lah. Nisa yang tak nak datang. Ha? Malam ni mesti Abang tak dapat tidur. Tahu kenapa? Sebab Abang rasa tak sabar sangat nak jumpa Nisa hari ni. Abang sayang Nisa tau.
nanti ibu pergi salam kat dia. Kan elok kalau Nisa sendiri sampaikan salam tu. Sampai bila nak macam ni? Taklah, Bu. Saya balik dulu. Yalah. Eh, cepat maknya. Ayolah. Tutup pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, awak balik? Kata nak balik esok. Esok kan aku kerja. Eh, kau dah solat belum? Solat maghrib? Belum lagi. Ambil solat cepat. Masa dah nak habis tu. Cepat. Abang tetap akan tunggu Nisa macam mana sekalipun. Abang cuma boleh bahagia dengan Lily je. Dahlah, Nisa nak keluar. Tak penatlah bang. Abang baliklah. Abang pergi dulu, nanti abang datang balik. Aku rasa kau yang lebih layak jaga Nisa. Nisa. Abang tak diri. Abang rasa kita lebih sesuai kawan je. Abang boleh tak jangan dengar cakap orang lain? Abang pun berhak untuk bahagia. Sia-sia je usaha Nisa selama ni. Lepas tu abang nak lepaskan Lily macam tu je. Lepas ayah tu, abang tak payahlah risau. Ayah tu marah sekejap je.